Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Akhirnya, berikut ialah berita yang telah diterbitkan di beritaharian.com.my. Berita 12 Disember 2023 terkini senarai penuh Kabinet Malaysia. Berita penuh Putrajaya. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan rombakan Kabinet di bangunan Putra di sini hari ini. Berikut adalah senarai penuh yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri II Datuk Seri Fadila Yusof, Menteri Kewangan Datuk Seri Anwar Ibrahim, Menteri Kewangan II Datuk Seri Amir Hamzah Azizan, Timbalan Menteri Kewangan Lim Hui Ying, Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Hajah Rubia Wang, Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam Datuk Seri Fadila Yusof, Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam Akmal Nasrul Muhammad Nasir, Menteri Pengangkutan Lok Siu Fuk, Timbalan Menteri Pengangkutan Hasni Habibullah, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Muhammad Sabu, Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Arthur Joseph Kurum, Menteri Ekonomi Muhammad Rafizi Ramli, Timbalan Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajar Taib, Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Nga Koh Ming, Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Datuk Aiman Atira Sabu, Menteri Luar Negeri Datuk Seri Muhammad Hassan, Timbalan Menteri Luar Negeri Datuk Muhammad Alamin, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi, Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Ahmad Maslan, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Samsul Anwar Nasara, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Timbalan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Liu Chin Tong, Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin, Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari, Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Chang Li Kang, Timbalan Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Datuk Muhammad Yusuf Abdal, Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Inovasi Datuk Seri Noraini Ahmad, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azalina Osman Said, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri M. Kulasigaran, Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Nik Nazmi Nik Ahmad, Timbalan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Datuk Seri Huang Tiong Si, Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Ewen Benedict, Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk R. Ramakrishnan, Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Zamri Abdul Kadir, Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Muhastapa Elias Muhammad Yunus Sakmud, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Seri Tiong King Sing, Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Khairul Firdaus Akbar Khan, Menteri Komunikasi Ahmad Fahmi Muhammad Fazil, Timbalan Menteri Komunikasi Tio Ni Ching, Menteri Pendidikan Fadila Siddiq, Timbalan Menteri Pendidikan Wong Kah Wong, Menteri Perpaduan Datuk Aaron Ago Anak Dagang, Timbalan Menteri Perpaduan K. Saraswati, Menteri di Jabatan Agama Hal Ehwal Agama Datuk Seri Muhammad Naim Mukhtar,
Timbalan Menteri di Jabatan Agama Hal Ehwal Agama, Dr. Zulkifli Hassan. Menteri Belia dan Sukan, Hana Yu. Timbalan Menteri Belia dan Sukan, Adam Adli Abdul Halim. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Dr. Zaliha Mustafa. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Datuk Amir Zan Muhammad Ali. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Fuzia Saleh. Menteri Peladangan dan Komoditi, Datuk Seri Johari Abdul Ghani. Timbalan Menteri Perdagangan dan Komoditi, Datuk Chan Fong Hin. Menteri Kesihatan, Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad. Timbalan Menteri Kesihatan, Datuk Lukan Isman Awang Sauni. Menteri Digital, Gobin Singh Dio. Timbalan Menteri Digital, Datuk Ugak Anak Kumbong. Menteri Sumber Manusia, Steven Sim Chi Kiong. Timbalan Menteri Sumber Manusia, Datuk Seri Abdul Rahman Muhammad. Sekian untuk senarai penuh Kabinet Malaysia 2023. Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Menjelang angkat sumpah petang ini untuk menteri-menteri kabinet yang baru dan yang lama, yang baru sejaput. Okey. Jadi ada keputusan yang telah diumumkan oleh Azalina Osman Zain yang mengejutkan Malaysia. Tapi saya sangat setuju. Sebagai rakyat Sabah, saya gembira dengan pengumuman yang dinyatakan oleh Azalina ini. Kes Sulu, Malaysia mahu stempa di penjara, kata Azalina. Azalina Osman Said berkata keputusan mahkamah dalam kes itu penting kerana dapat mematikan semua tuntutan kumpulan Sulu yang amat merepek. Kerajaan Malaysia mahu Mahkamah Madrid untuk menjatuhkan hukuman penjara ke atas Gonzalo Stempa yang didakwa telah menghina mahkamah berulang-ulang kali mengingkari perintah mahkamah membatalkan pelantikannya sebagai penimbang tara dalam kes pertikaian Sulu. Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, iaitu Azalina Osman Said berkata, keputusan mahkamah dalam kes itu amat penting kerana ia memberikan kekuatan lebih kepada Malaysia untuk mematikan semua tuntutan kumpulan Sulu yang disifatkan amat merepek. Katanya keputusan ini juga sebagai satu jaminan untuk kita dapat mematikan, menghentikan sebarang tuntutan yang sama di mana-mana negara yang berkemungkinan mungkin berjuluk timbul pada selepas ini. Keduanya, kata Azalina Osman Said, saya berharap kalau boleh dia dipenjara. Kalau dia memang bersalah, kasih penjara lah. Bikin susah negara orang saja. Lepas ini nanti ada pula dari negara yang lain, daripada kuasa yang lain membuat tuntutan, diguna lagi dia yang sebenarnya sudah pun tidak boleh ditolak untuk menjadi penimbang tara. Jadi jangan, baguslah badan muka dia. Jadi Azalina Osman Said berkata dia berharap supaya Stempa boleh dipenjara, bukan saja didenda. Sebab perangai dia betul-betul kurang ajar dan biadab kepada Malaysia, katanya pada sidang media dalam talian selepas menghadiri prosiding perbicaraan jenayah Stempa di Madrid dan di Mahkamah Madrid. Pada 25 Mei 2020, Stempa memberikan award akhir iaitu 14.9 bilion iaitu kira-kira 62.59 bilion kepada 8 individu yang mendakwa waris Sultan Sulu. Dalam usaha menguatkuasakan award itu, mereka dilaporkan cuba menyita aset Malaysia, aset Syarikat Petroleum Malaysia, Petronas di Luxembourg serta Belanda, selain menyasarkan aset diplomatik negara di Perancis termasuklah kedutaan. Azalina berkata mahkamah menangguhkan keputusan kes itu ke tarikh lain yang belum ditetapkan. Beliau berkata pejabat pendakwa raya Spanyol dan Malaysia menuduh Stempa melakukan jenayah menghina mahkamah yang serius serta melakukan amalan profesional tanpa kelayakan. Semua pertuduhan ini berdasarkan fakta. Stempa secara terbuka
dan dengan sengaja mengingkari beberapa perintah yang mengikat daripada Mahkamah Tinggi Madrid. Katanya, Mahkamah Tinggi Madrid pada 29 Jun 2021 telah mengeluarkan penghakiman selaras undang-undang kes terbabit dan memutuskan sebagai negara asing, Malaysia dipanggil secara tidak wajar dalam prosiding pelantikan penimbang taraf. Justru, mahkamah itu membatalkan pelantikan setempat dan semua tindakannya serta mengarahkan Malaysia dipanggil secara wajar manakala prosiding timbang tara itu dimulakan kembali. Perintah pembatalan pelantikan setempat kemudian dikekalkan Mahkamah Perlembagaan Spanyol selepas warga Filipina itu gagal dalam rayuan mereka. Azalina berkata susulan pembatalan pelantikan setempat itu, Mahkamah Tinggi Madrid berulang kali memerintahkan beliau secara bertulis untuk segera menamatkan timbang tara berkenaan. Bagaimanapun, setempat enggan mematuhi perintah mahkamah dan mengingkarinya secara terang-terangan sekaligus menjejaskan kedaulatan undang-undang. Bagi memenuhi agenda jahat dan tidak beretikanya, setempat sengaja tidak mengendahkan perintah Mahkamah Tinggi Madrid serta memindahkan timbang tara itu dari Madrid ke Paris atas permintaan warga Filipina terbabit bagi mengelak pengawasan Mahkamah Spanyol, di mana beliau berjanji mematuhi arahan ketika mula dilantik sebagai penimbang tara. Katanya, sebelum mengumumkan award akhir terhadap Malaysia dan sebagaimana dibuktikan melalui dokumen di depan mahkamah, setempat menerima bayaran lebih 2.5 juta US dollar daripada warga Filipina tersebut. Pada Disember 2021, selepas pemindahan prosiding timbang tara dari Spanyol ke Perancis yang tidak pernah berlaku, Malaysia dengan keyakinan penuh tidak berbagi terhadap sistem keadilan Spanyol, memfailkan aduan terhadap Stempa bersama pendakwa raya Spanyol atas alasan beliau menghina mahkamah kerana berulang kali mengingkari perintah Mahkamah Tinggi Spanyol dan meneruskan tindakannya membeli forum di negara yang lain. Okey, panjang lagi, anda boleh lihat sendiri di Malaysia, di Free Malaysia Today. Free Malaysia Today 11 Disember 2023. Tajuknya Kes Sulu Malaysia Mahu Stempa di Penjara, kata Azalina. Tunjuk tadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.